Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni aku buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk kita tengok kepada ke arah pergerakan market je. Let's go, kita pergi ke coin market cap untuk review market untuk pagi ni. So inilah coin market cap untuk kita review market lah. First kita akan tengok dulu total market cap, apa yang berlaku di total market cap. Total market 1.2 trilion tu berlaku sikit pengurangan, tapi semalam pun masih lagi dalam 1 trilion, which is berlaku dalam pengurangan sebanyak kali tulis 1.37%. Dan kita tengok volume pun ada tengok berlaku pengurangan semalam dalam 90 bilion tu, pagi ni hanya tinggal 84 tu, which is kita tengok dalam pengurangan sebanyak 9.28%. And then BDC masih dalam lingkungan 46% tu, which is kita tengok ada peningkatan penurunan tu, peningkatan sebanyak 0.53%. Dan kita tengoklah harga semasa pun tak banyak perubahan. Sebab apa? Macam cakap volume hari Sabtu Ahad ni, which is kita tengok kita expected untuk satu Ahad tak ada berlaku pergerakan yang besar lah. Hanya pergerakan dalam kecil lah. Which is malam tengok hari Jumaat tu kita close dalam 32 dan hari Sabtu turun ke 30. Dan semalam pagi ni masih lagi 31, which is very good lah, tak banyak ring dia. Which is kita tengok hari Jumaat tu 32, which is expected lah bermain dalam kawasan hampir-hampir 7, which is kita tak nak ada gap lah di kawasan CME punya chart. So let's go, kita tengok harga semasa. Bitcoin berada 3.76% dalam 24 hour, hanya 0.28%, which is menyekap tak banyak pergerakan. Very good untuk satu Ahad. And then Ethereum 1.7, masih lagi di top of last support, masih betul-betul garisan top support, 2.5% lah pengurangan dalam 24 hours, which is kita tengok sebelum ni di 1.9 untuk 2 hari lepas. Untuk Binance 274, which is pengurangan banyak 265, which is tak banyak berlaku semalam dalam 280, so berlaku sikit pengurangan lah. Which is kita tengok lah macam altcoin ni, kita tengok macam dulu cakap sekarang ni BTC dropping. So kalau BTC dropping, altcoin lain akan dropping lah, which is dropping banyak tu sikit tu tak bergantung pada kekuatan coin tu sendiri lah. Dan Cardano semalam kita habis 133, dan 124 lah, which is jatuh 1.76%, which is very stabil. Macam kita tahu ni Cardano jatuh ke 90 sen, now stabil lah di kawasan 1.24. Very good untuk Cardano. And then Dogecoin dan SRP masih lagi struggle dalam kawasan main support, tapi masih lagi dalam kawasan main support kita. Untuk Dogecoin antara 15 sen ke 30 sen. And then untuk SRP daripada 40 sen ke 80 sen. So which is dia punya antara bulk area support tu lah untuk Fibonacci retracement, untuk golden packet, golden area tu, untuk support tu last kat situ. Tu jadi masih dalam kawasan support lah. Dan kita tengok Polkadot 14, Polkadot pun masih dalam kawasan support juga, antara $11 ke $20. So 14.21, 30, which is siapa nak ada buat portfolio boleh buat lah sekarang ni untuk altcoin dan Bitcoin. Sebab apa harga tengah jatuh dan altcoin lain pun semua berada di kawasan support. Tu very good masa untuk buat portfolio lah. Dan kita tengok bawah pun sama juga, semua tak banyak berlaku penurunan sangat, which is dalam 1%, 2%, which is juga di satu Ahad tak banyak berlaku pergerakan. So guys, let's go, kita pergi ke graph. So which is first kita akan pergi ke total market dulu, so nak tengok secara keseluruhannya apa yang dah berlaku di market. Ini total market cap, so which is kalau pergi daily, ini daily. Macam dekat tu ada monitor satu pattern, iaitu pattern ni, pattern besar ni, pattern symmetrical triangle, which target kita ada di kawasan 1 trilion, which is expected lah. So expected untuk minggu ni price naik, tapi price jatuh. Minggu yang akan datang, besok hari Senin kita akan kenaikan, tapi untuk momentum kenaikan tu agak kurang. Probably kita akan tengok another bounce ke bawah lah, which is untuk sampai ke 1 trilion, which is kiranya crypto total market cap jatuh ke trilion, which is kita tengoklah another dropping lah, maybe another week bleeding lah untuk Bitcoin apa which is kita akan hold dulu segala pembelian kita untuk minggu ni. Kita akan tengok minggu depan, which is expected harga akan jadi lebih murah lah, which is itu hanya expected berdasarkan data-data yang ada lah. Which is kita tengok market cap pun total market cap nak jatuh bawah lagi, tapi kita tengok ada sikit kekuatan ni masih lagi bertahan di minor support ni. Probably masih ada lagi peluang untuk kita naik atas, which is untuk cakap peluang untuk naik atas tu sedikit tipis, tapi masih ada. Tu let's go, kita pergi ke dominan juga. Kita tengok apa dominan. Dominan dah ada 47.25%. So tengok macam cakap tu ada monitor pattern ni. So pattern untuk dominan BTC, which is ada symmetrical triangle. Pattern ni lah pattern bullish. Tu pattern expected to break ke atas lah. Ni price target tu ni lah hampir ke 49
49%, which is macam cakap sekarang ni sebab kita di market bearish, so which is bila berdominan naik, kita expected harga BTC, harga altcoin akan jatuh, kemudian harga BTC pun akan jatuh lah, which is dia agak berlainan. Sebab apa kita tengok ni kemungkinan, sebab apa pembelian BTC tu ada, cuma altcoin tu akan berkurangan, and then kebanyakan price akan money tu akan ke stable coin lah, and then stable coin tu ada orang beli buy sedikit-sedikit lah untuk BTC, which kita tengok apa BTC murah, so BTC akan berlaku kenaikan, which kita nak tengok balik akhirnya akhirnya price dominan dengan BTC bergerak seiring, which is kalau dominan naik, BTC naik, baru kita akan berada di kawasan bullish momentum. So now it expected akan berlaku kenaikan, so which is akan nampak BTC akan berlaku jatuhan. So sama lah kak, so which is hampir, which is hari ni mungkin dah nak breakout, mungkin sedikit je breakout, dan hari Isnin mungkin kita akan shoot up ke atas lah, which is tak pasti, kita tengok saja tengok keputusan untuk hari ni lah. Dengan tengok price pun masa di tengah, so which is tak expected mana-mana boleh berlaku, dia boleh jatuh ke bawah atau jatuh ke atas. Boleh jatuh ke bawah, mungkin dia akan bawah sini balik, and then baru ke atas, baru break lah, which is tu expected. Kita hanya monitor je apa yang berlaku, dan kita akan dapatlah sedikit data untuk membaca pergerakan price di BTC. Alright, let's go. Kita pergi ke main chart kita, iaitu Bitcoin. Alright, so Bitcoin macam semalam kita dah ada first kita semalam kita ada ni, yang tu monitor adalah yang ni, pattern ni. Alright, for rising wedge, we see pattern lah, pattern bearish, price jatuh ke bawah, dan pun dah jatuh ke bawah, dah sampai ke target. And then hari ni Zul nak monitor, lepas tu semalam Zul monitor satu yang pattern besar, itu pattern bullish kita, pattern ni. Right, inilah pattern falling, decreasing, falling, descending broadening wedge, descending broadening wedge, which is adalah pattern bullish. Tapi hari ni tu nampak sedikit pattern bearish sebenarnya. Baik, tu akan tunjukkan. Baik, pertama tu akan pergi ke 1 hour. 1 hour tu nampak lebih detail. Okay, kat 1 hour sekarang ni, baik, siapa yang masih come back dulu. Alright, siapa di channel tu masih apa mula tu tak pernah lagi tunjuk lagi pattern ni. So pattern ni pattern yang antara pattern reversal lah, which kita panggil diamond pattern. So inilah diamond pattern. So which is so memang yakin dalam channel tu tak ada siapa lagi boleh, tak siapa lagi tengok diamond pattern ni. So which is very good lah siapa tengok video ni. So ini expected lah berlaku diamond pattern untuk di 1 hour. So diamond pattern lah reversal lah. So reversal, tengok diamond pattern ni macam mana kita lukis dia. Kat ni dulu. Alright, so ni salah drawing. Alright, so diamond pattern adalah diamond reversal lah, kita panggil reversal pattern. So which is sekiranya berlaku di bawah, kita akan tengok price itu akan naik ke atas. Tapi sekiranya price itu melakukan diamond di atas, kita akan tengok pattern itu kebarangkalian dia untuk reversal ke bawah lah, which is dia akan buat pergerakan itu sekiranya price tu naik, tu akan terangi, lepas tu siap. Okey, ni tukar draw ni. So inilah diamond pattern, which is segi empat. So kita panggil diamond pattern. So apa expected untuk pattern ni adalah pattern ni datangnya dari atas, so dia akan keluar menuju ke atas balik, which is dia akan buat reversal, which is downtrend ke uptrend. So which is apa expected kita, price ni akan target sampai balik ke kawasan ni lah, which is kalau kita tengokkan untuk lebih, kalau untuk cari target bantu kita dalam price target, kalau kita guna Fibonacci swing low to swing high, kita tengok price tu masih lagi dengan support probably 33, ambil sampai balik ke 33, which is expected price itu akan naik untuk minggu depan untuk sampai ke 34 untuk test, and then kita akan tengok lah sama ada price itu berjaya tak untuk break 34 kita dan melakukan terus buran. Itu yang tu expected kan, untuk hopefully apa berlaku minggu depan. Dan sekiranya gagal, boleh kita akan tengok sedikit kenaikan dan jatuhan balik lah ke bawah ini. And then itu adalah yang tanda apa, pattern yang baik. Tapi masih ingat, price masih lagi boleh jatuh ke bawah. Sebab apa? Pattern ni bukanlah 100%. Setiap pattern bukanlah 100%. Ada tuju je. Cuma kebarangkalian untuk dia buat seperti yang buku cakap lah, lebih tinggi lah. Which untuk dalam buku, untuk diamond akan price masuk sini, ada naik ke atas. Which kita expected lah price tu akan sampai 74 sebelum tengok berlaku another pattern. Now tu akan tunjuk pula pattern bearish. So ini adalah bullish. So now dia nak tunjuk pattern bearish pula.
kita menggunakan field for 4 hours, which is ni pattern yang lebih besar. Apa yang tu nampak ialah so kita akan draw satu pattern which is ini daripada swing low ini dan swing low ini. So which is kita akan connectkan dia punya drawing. So which is dia akan jadi satu trend line lah. Kita ambil ini. So which is apa yang kita nampak sekarang adalah kita ada nak pattern symmetrical triangle. Which is symmetrical triangle macam cakap ialah continuously pattern. So ini tiga ni symmetrical triangle. Kita ada 1 touch, 2 touch, 3 touch, 4 touch. Which is untuk dia valid dia sekarang. Kita tengok price tu dah pattern ni dah valid. So apa tu expected lah, price tu akan berbound ke atas lah. So which is sama dengan kita punya di diamond 1 hour ni, diamond pattern dengan dia punya price target lah break ke atas. Tu expected lah. Hopefully price tu break ke atas, tapi untuk tengok pattern lebih besar, kemungkinan besar kita akan gagal lah untuk break ke atas ni. Sebab apa? Kita ada symmetrical triangle, which is macam dekat symmetrical triangle ni adalah continuously pattern. So sebabkan price tu datang dari atas, so akan dia turun koreksi lah, menurunkan kejatuhan ke bawah. Which is kat mana price target dia? Right, anda mesti terkejut apa tengok price target ni. Sebab apa? Dia dah selalu cakap price target ni kenapa. Dan tengoklah, which is tengok ini. Dan expected kalau price tu kita expected kalau price tu naik ke atas ni, dan jangkaan kita dalam masa dalam satu hari, which is dalam sini. Tengoklah price tu sampai mana. Betul-betul di kawasan 26 kita punya main target untuk Fibonacci retracement ni lah, which is kalau draw balik, right, kita tengok betul-betul di 1.2, which is cakap Fibonacci pun ni kita boleh jadi sebagai data je, which is macam cakap cara kita buat charting, kita akan tengoklah support resistance. Sebab tu dikembangkan untuk anda pakai Fibonacci retracement, cari belajar pattern. Mesti antara dua itu aja dah anda dapat kenal pastilah. Kenapa dekat 26k tu, sebab apa? Bukan satu kaedah aja yang tunjuk kita harga 26, Fibonacci tunjuk, pattern pun tunjuk, which is tengoklah ini mungkin valid lah. So which is apa yang kita tunggu sekarang, kita akan tunggu di 26, kemudian kita akan tunggu di 24 dan 20k, which is itulah naik kawasan buy tu. Tapi expected tengoklah, hopefully tu harapkan price tu naik ke atas dan ke sini berlaku breakout untuk ni, dan kita buat running up ke atas lah, which is dan kita akan profit lah pembelian kita ni. Tapi sekiranya price tu melakukan ke bawah, apa yang kita buat, kita ready dana untuk buy dip lagi, which is cakap untuk long term kita sekarang adalah memang market dalam keadaan bearish. So apa yang kita boleh buat ialah kita akan ambil opportunity untuk accumulate more Bitcoin. Sebab apa macam cakap, sekarang harga murah, so kita collect asset dulu. Jangan fikir pasal value dulu, pasal profit. Fikir pasal asset dulu, kumpul banyak-banyak asset dulu. Untuk next bulan kita akan tengok lah, kita akan senang lah untuk kita akan dapat. Which is macam cakap, contoh kalau jom kita pergi 2017 balik, sebelum 2017 kita akan ini yang nak tengok lah, which is apa expected untuk analisa ni. Kita tengok pergerakan. Yang pertama, kita akan tengok price ni mungkin hari ni tak akan berlaku pergerakan banyak, mesti ada lagi sideways. So maybe yang ini akan jadi mungkin yang pattern ni akan jadi lebih sedikit besar sikit, right? Probably akan jadi sedikit besar sikit, which is kita tengoklah monitor untuk hari ni untuk akan update chart ni. So which is follow tu punya Facebook juga, link di bawah di description. So untuk detail, untuk sebarang update untuk pattern tu akan update di Facebook untuk hari ni. And then malam nanti kita buat review pula lah. Dan kita tengok hopefully dia akan break ke atas untuk minggu depan dan break terus ke atas buat profit. Tapi sekiranya gagal untuk break ni, kita akan tengok break ke bawah, ada another bound maybe. Mungkin tak break, kita buat bound dulu, and dekat sini baru kita nampak result lah, which is dengan expected untuk pattern ini price ke atas. Tapi untuk pattern lebih besar ini, right, pattern tu akan break ke bawah, which is sekiranya apa yang berlaku ialah pattern tu ini and then break ke bawah dan sampai ke bawah 36, kita masih lagi dalam pattern yang besar, dalam pattern bullish. Mencakap pattern ni, pattern descending brown wedge tu masih mencakap price tu masih lagi boleh berbound dalam ni, bukan berlaku ni, dan barulah berlaku ke peningkatan. So which is untuk long term kita nampak price dah buat pattern bullish, cuma sekarang untuk short term kita lebih nampak bearish lah, which is macam tu expected. Price tu mungkin akan test 20k dulu. Sebab apa? 20k lah all time 2017. So let's go, kita pergi ke 2017 sekejap. Mungkin tak ramai yang tak tahu apa ni 2017 berlaku apa. Yang masih baru mungkin tak tahu, tapi yang dah lama mungkin dia tahu apa yang dah berlaku lah. Let's go, kita pergi untuk 2017. Okay, tengok apa yang berlaku 2017. Okay, ini pattern 2017.
Right, inilah pattern 20 kan kita tengok ada all time high ini. Dan kenapa dekat 20 tu adalah support yang kuat, all time high inilah garisan 20 which is dalam 20k lah. So expected price masih lagi boleh jatuh ke kawasan ni, kemudian barulah melakukan rejection dan berlaku rejection ke atas, rebound ke atas. Macam apa berlaku tengok 2017 kalau zoom in sikit. So, kalau anda tengok sini sama juga, chart dia lebih kurang sama je. And then kita tengok kat mana all time high yang lama dia, kita tengok yang inilah. Kita tengok yang ini adalah all time high yang sebelum melakukan ada pergerakan besar ni. Kita tengok all time high dia dah dekat sini. Mesti kita tengok macam mana price tu bermain sideways yang lama. Right, kita tengok ini masa 2017 tu hampir dalam setahun lebih. Right, tengok tarikh kita tengok tarikh yang ini. Sebelum ini kita tengok adalah bulan 12 Disember 2017 sampailah ke hit kita ni adalah November 18, which is kira 1 tahun daripada hujung bulan 12 2017 hinggalah bulan 12 2018. Dan kita tengok untuk recovery price bermain di bawah ni daripada bulan kata Disember 2018 sampailah April pertengahan 2019 barulah kita buat kembali regain. Mesti macam cakap, sekiranya price tu jatuh bawah daripada 20 kita akan nampak untuk recovery mungkin lama lah, tapi tu tak expected lama sangat. Sebab apa? Untuk 2017 kita tak ada intuisi besar ataupun company besar. Untuk tahun ni 2021 kita ada company besar lah, which is macam Tesla, MicroStrategy, kita ada Square. Syarikat-syarikat ni beli dalam kuantiti yang banyak, which kita tengok untuk boleh price tu naik lebih cepat lah. Mesti macam tu expected kan, bahawa untuk recovery tahun ni mesti kita tengok hanya hujung tahun ni kita akan jumpa recovery lah. Tu taklah macam 2017 hampir dalam 1 tahun setengah barulah kita recovery. And then April 29 kita start recovery. Right, kita recovery and then kita sampailah 64, which is price buat satu running up yang banyak lah. So basically expected untuk kenaikan price ni. Right, biarpun sekiranya price tu sampai ke 20, kita akan letak Fibonacci 20 dan kita tengok price target untuk bila BTC buat buran balik kat mana price target yang pertama tu ialah price target macam cakap kita akan tengok di kawasan ini. Yang pertama 1.2 itu akan tunjukkan price target itu bagi anda semangat sikit untuk untuk pegangan untuk long term. Jadi untuk long term kita dapat 77k, kemudian kita dapat 92k dan net target kita akan berada di 135, 182 dan 210, which is expected untuk tahun ni. Boleh kita akan tengok harga price 1.2 dulu, kurangnya 77 ataupun 1.692, which is dalam 100k, which is very good lah. Menjadi untuk long term amat bagus kita hold. Cakap tak masalah, kita kumpul aset dulu. Untuk short term yes kita hilang value, tapi untuk correction untuk tahun 2021 ni very good lah untuk kita collect coin, which is collect aset banyak-banyak dulu, dan kemudian baru kita nikmati value tu, which is apa tu cakap. Sekarang ni kita hanya monitor, kita tunggu dulu, kita try, kita cuba kawal kita punya modal untuk pembelian yang di position, orang kata position very good position untuk balas. Mesti dalam position ni very good. So sekarang siapa dah ada pembelian boleh hold dulu. Kita tengok sekiranya price jatuh ke bawah ni, kita akan buatlah pembelian macam cakap kawasan 26, kemudian mungkin 24 sikit dan kawasan 20. Dan sekiranya price jatuh bawah lagi tak masalah, kita akan buat accumulate lah by week, by sikit, which is tak expected akan more than 20. Apa yang berlaku lah price mungkin jatuh bawah ni berlaku rebound lah. Macam kita ada pattern yang besar ni, sekiranya dia price bermain dalam tu punya target, kita akan tengoklah price itu akan buat rebound balik dengan besar lah. Which rebound besar tu kita tengok pembeli kita buat andaian price tu jatuh ke bawah, naik atas, jatuh ke bawah sampai price ni dan naik ke atas, which dia akan bermain dalam kawasan ini. So apa yang akan berlaku ialah price target untuk breakout atas. Kita tengok twin low, twin high, kita tengok price itu untuk sampai ialah balik ke 44, which break kita punya 42. So very good lah, itu petanda pertama kita ada berada di kawasan bullish balik. So very good sebenarnya. Untuk short term yes kita mungkin tengok ada pergerakan bawah, which kita ambil opportunity tu untuk buy lagi more asset. So guys, rasa itu aja untuk hari ni. Please like, please subscribe je punya YouTube untuk tengok lebih banyak video-video dan analisis daripada Zul. And please follow dia punya Facebook, link di bawah untuk update terkini. So guys, jumpa lagi untuk malam nanti. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.